ditadikan kena dia meluah. Jadi asbab asbab dia apa ni mengambil baju penduduk semua, saya pun macam agak kagum juga lah. Memang dia ikhtiar dengan mana penduduk ni dah masuk stage 4 daripada orang seorang yang aktif. Kami ni partner lah ataupun regu lah mana Winton. Jadi daripada badan yang sihat sampai dari kurus sampai botak kepala sebab apa kena buat kimo apa semua. Tapi dia mengamalkan sebab antaranya madu kelulu. Saya start daripada 2015. Sebabnya antara reason ni kan, kawan saya yang sebelah saya tadi tu, Encik Jeremy tu, dia classmate saya lah daripada belajar dulu. Waktu kerja pun sama. Tapi jadi bila dia dah sihat apa semua tu, dia pun kata produk bagus. Jadi saya pun berjinak-jinak lah start daripada 2015. Yang pertamanya berjinak-jinak tu satu hal. Yang kedua tu kekal. Kalau kita produk tu som-som tu kita sekali jual lepas tu start sebulan dua bulan je kita rasa macam baru boleh pergi produk ni. Tapi saya kekal kita sahabat sekali sosial jadi sejak daripada 2015 jadi mesti ada sebabnya di belakang tu. Di samping kita bekerja dengan company, alhamdulillah kita ada pendapatan tetap. Di waktu yang sama, sampingan-sampingan ke sampingan ataupun pengalaman sampingan ni kita tak boleh beli. Utamanya kalau kita join, contohnya saya join program dekat MySedang dan saya masuk ke dalam pasar dining